Macam mana nak buat kalau customer isi kita tiba-tiba nak tukar maklumat diri lepas dia dah place order untuk produk Printify? Mungkin dia nak tukar nama ke, mungkin dia nak tukar alamat rumah ke, ataupun alamat tempat dia nak produk tu dihantar. Video ni khusus untuk seller-seller yang jual produk fizikal menggunakan Printify. Siapa-siapa yang tak tahu lagi Printify tu apa, korang boleh tengok video. Saya akan attach video Printify tu at the end of this video. Now kita tengok step by step macam mana nak buat. So hari tu ada seorang customer saya ni, dia order tumbler dekat kedai Easy saya. Lepas dia dah order tu, tiba-tiba dia message saya. Dia cakap dia nak update shipping address dia. So ni adalah shipping address asal. Dia mula-mula dia suruh hantar dekat 1721 Draven Knoxville ni kan. And then dia hantar message dia nak update shipping address kepada 3722 Cypress Meadows Tampa ni. So apa yang korang boleh buat, korang jangan gelabah dulu, cuma korang kena cepat. Dia jangan gelabah tapi kena cepat. Korang buka platform Printify korang. Biasanya memang lepas ada customer dia place order dekat Easy ni, maklumat produk yang dia dah order tu dia akan auto synchronize dengan platform Printify ni. Maklumat produk yang dia dah order tu dia akan masuk dekat platform Printify ni. So ni order customer daripada Eric Evin ni. Dia ni lah yang nak tukar maklumat address shipping tu. So sekarang order dia ni baru je masuk, jadi status dia pre-production. Bila status dia pre-production ni, korang masih lagi boleh ubah detail-detail customer tu. Korang klik je order ni, and then korang akan nampak bahagian belah kanan ni kan, bahagian customer personal details ni ada perkataan edit ni. Korang klik edit tu. Okay, kat sini korang boleh ubah lah personal details diorang. Kalau nak tukar nama ke, nak tukar email ke, nak tukar shipping address ke. So untuk customer Eric Irving ni saya dah tukar kepada alamat baru. Kita boleh klik confirm address. Okay, dia akan tulis kat sini changes request. Nanti Printify dia akan terima maklumat ni, and then dia auto tukar lah kepada alamat yang baru tu. Selagi produk ni masih dalam status pre-production, tak ada masalah untuk korang edit detail maklumat customer korang ni. Tapi once dia dah masuk dalam status production, biasanya korang memang tak boleh tukar dah lah apa-apa details, sebab dia dah start proses pencetakan tu. Tapi kalau korang still nak try juga, walaupun barang tu dah dalam status production, korang nak try juga nego-nego dengan customer service dia, korang boleh lah klik dekat bahagian check with us ni, and then korang klik start new chat. Lepas tu korang try lah tanya boleh ke tak nak tukar edit details, sebab sekarang dah dalam status production apa semua kan. Just in case boleh lah, tapi biasanya tak boleh lah. Customer yang nak tukar alamat tu pun memainkan peranan penting. Macam customer saya ni, lepas dia dah order tumbler ni, dia terus message saya untuk nak tukar shipping address. So saya cepat-cepat edit dekat platform Printify ni, jadi tak ada masalah lah. Lepas dah berjaya tukar address tu, saya tulislah sikit update kan. Hi Eric, thanks for ordering with us. We have update your shipping address and send your tumbler bla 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 ni kan. Maknanya kita update dekat dia, kita dah tukar shipping address dia. Tapi andai kata kalau macam korang tak berjaya tukar shipping address tu kan, dah tak boleh nak tukar dah, korang update lah sikit dekat diorang, so that diorang tahu kan, sorry dah tak boleh tukar dah shipping address sebab produk tu dah dalam stage production ke apa ke. Korang buatlah ayat sikit, suruh ChatGPT buat ayat, hantar dekat diorang, bagi diorang update, so diorang tahu address diorang tak ditukar. So macam tu lah, nak tukar maklumat customer Easy untuk produk Printify ni memang korang kena cepat. Kalau lambat tak boleh tukar dah. So tu je perkongsian saya hari ni. Kalau korang nak tahu cara nak jual produk fizikal menggunakan Printify, which is kita tak pegang stok barang pun, Printify yang uruskan 100%, kita just design je. Printify yang buat produk, Printify yang hantar dekat customer.
Nak belajar buat macam mana, korang boleh tengok video yang saya dah attach ni.